ऐ फजले उमर तेरे, ओ साफे करीमाना। हादिरलाह नूर इतू, नूर यंग अल्लाह ताला सापुकान डेंगन वांगियान क्रेदाअन्या। Kami akan memasukkan ruh kami ke dalam dirinya. Naungan Tuhan akan berada di atas kepalanya. Yada ke banate hai har ruh ko deewana, har ruh ko deewana. Hazrat Said Fazal Shah Sahib radhiyallahu ta'ala anhu menceritakan, pada satu hari Hazrat Masih Maud alaihi salatu wassalam sedang duduk di halaman dan di hadapan beliau ada kacang badam. Waktu itu saya sedang mengupas kacang badam itu. Hazrat Mia Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu ta'ala anhu yang ketika itu berusia 4 atau 5 tahun datang dan mengambil kesemua badam dan meletakkannya di dalam beg plastik. Setelah melihat hal itu, Hazrat Aqdas alaihi salam bersabda, "Anak ini sangat baik orangnya. Dia tidak akan mengambil banyak kecuali satu atau dua biji sahaja. Selebihnya dia akan kembalikan." Ketika Hazrat Sahib alaihi salam mengatakan demikian, Mia Sahib segera meletakkan semula kacang badam itu di depan saya dan pergi dengan hanya membawa satu atau dua biji badam. Har roz to tujh jaise insaan nahi laate, ye gardish rozana, ye gardish dorana. Dil de ke humne unki mohabbat ko pa liya, बेकार चीज दे के दुरे बे बहालिया, दिल दे के हम। Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama Hazrat Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad radhiyallahu anhu sangat kita kenali kerana beliau adalah putera kepada Hazrat Masih Maud alaihi salam dan juga Khalifatul Masih yang kedua bagi Jemaat Muslim Ahmadiyah. Tapi sejauh manakah kita mengenali beliau? Sejauh manakah kita mengetahui karya-karya dan sumbangan beliau? Dan bagaimana nubuatan Hazrat Masih Maud alaihi salam, iaitu putera yang dijanjikan, menjadi kenyataan? Jadi, pada setiap tahun seluruh Ahmadi akan mengadakan Hari Muslim Maut. InsyaAllah pada tahun ini, Jemaat Ahmadiyah Malaysia akan mengadakan Hari Muslim Maut secara live stream pada hari Sabtu 20 Februari 2021 pada jam 10 pagi. Diharap seluruh anggota jemaat dapat menonton secara langsung di YouTube channel MTA Malaysia. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. उन्होंने मेरा दिल